This station is now the ultimate power in the universe. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamas Auto Beaufort. Ya, hubungi mereka di 0168032368. Saya ulangi lagi 0168032368. Boleh hubungi mereka juga melalui Facebook dan Instagram Kinamas Auto. Ya, kalau kamu mau jentera berat, jentera ringan, kereta modified, modified sini, bolehlah pergi Kinamas Auto Beaufort. Apa Ken? Dia bukan modified lah. Bukan modified pada refurbish lah. Refurbish dan menambah-nambah. Yes. On to the show, guys. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ni tiada kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Selamat kembali juga di season 8 episode yang ke-6 ini bersama dengan episode ke-6 betul kan? Betul. Yes. Season 8 episode yang ke-6 ni kita ada special branch punya episode. Kita bercerita macam mana kita mau jadi polis ataupun macam mana menaikkan semangat kita, kesemangat kenegaraan kita dan integriti kita. Patriotism. Ya. Bagaimana kita boleh menyumbang kepada komuniti kita. Ya, dan keselamatan negara. Betul. Bagaimana kita ingin membendung gejala-gejala gerak-gerak khas. Wow. Kira menyanyi. Bagaimana kita 7 inci sebenarnya tadi itu kan saya terpikir kawan saya pernah cakap Pak, kena cek biji dia bilang. Betul lah itu. Ya dia cek sama ada 3 atau 2. Medical check up itu kan. Dia bilang, ini ada 3 biji, kita ambil dia special batch. Sebab dia sangat special. Tapi dia on special case dia tak boleh sebab kau bilang dia macam glove dah muat kan. Dia spended dah muat. Bagus big boss. Dia berani. Jangan. I mean kalau dari segi dia punya ini ialah big boss lah. Berani lah maksud dia kan gitu kan. Ya, biji besi lah ya kira. Kau kasih buruk lagi ni keadaan. Okay? Sorry. Well, selamat kembali ke podcast part kedua ini bersama dengan Tuan Daniel Special Branch. Kita tidak cakap lah dari mana-mana. Can we say you from where punya IPD dari mana boleh? Ataupun kita janganlah. Daripada IPD lah. PDRM. Ya, daripada PDRM lah. Sangat berbangga adanya dia sangat santai dan dia boleh terima jok kita yang kurang ajarnya joknya. Kira Tuan spotting. Ini apa punya podcast ini cakap kotor dia bilang. Tapi kalau mau kau juga itu. Mana. Kalau mau nombor 1 di Sabah kena maki lah, kena caci maki lah. Kita mau kena cancel. Vulgars tu kena ada lah. Kita ada lesen E. Ya, betul. Explicit content. Yes. Ya, selamat kembali Tuan Daniel di part yang kedua. Saya kena maklumkan juga sikit. Our first part di beberapa minit yang pertama, bukan beberapa, I think beberapa belas minit yang pertama tu mic Tuan Daniel was on mute actually. Yeah. We are sorry for that, but can pick up from our microphone lah. Yeah. Tapi we try to boost it. We'll ask the engineer to boost it, see how it goes kalau dapat tidak. Tapi never mind. On the second part, all good. Semua wave are good. And kita akan kembali kepada soalan kepada Tuan Daniel lah. Yo. Adakah polis ni serius saja sangat? Selalu mesti macam you know, serius. Tapi dia ketawa tadi. Mungkin off work lah kan. Tapi Tuan, kita tanya yang lebih betul lah soalan lah. Betul. Jadi special branch ni pula, tadi kita macam mana kita mau, apa yang perlu ada kalau jadi anggota polis. Jadi special branch ni pula macam mana boleh request kan, bos saya mau jadi special branch, atau macam mana sebenarnya to be part of cawangan khas ni Tuan. Macam request kopi pula. Kopi pakat satu. Silakan Tuan. Dia kalau ikutkan pengambilan anggota ataupun pegawai di dalam unit-unit ataupun jabatan-jabatan adalah bergantung kepada
kemahiran dan kebolehan yang dilihat oleh pegawai-pegawai atasan, khususnya pada Bukit Aman. Dan kalau di pusat latihan akan ditapis seawal di pusat latihan lah. Diorang nampak di situ sudah lah. Diorang sudah boleh nampak di sana. Sudah scouting lah masa tu. Yes, betul. Dan bila sudah semua masing-masing sudah menamatkan latihan dan mula bertugas, di sana dia akan boleh dimasukkan, diserapkan di unit-unit ataupun bahagian-bahagian mengikut kebolehan yang ada. Kalau dalam SB Special Branch, salah satu keutamaan yang mesti ada adalah kemahiran yang tiada daripada yang lain, orang lain. Tapi itu bukan jaminan tau. Kita semestinya jaminan. Walaupun kita pandai mekanik, kita boleh buat enjin, kita boleh kasih untuk rumah kah. Itu bukan jaminan untuk kita masuk di unit ataupun di bahagian inilah. Sebab dia bergantung juga bersangkut dengan kita punya mentality, kita punya disiplin. Kalau kita pun boleh, kita banyak skill pun, tapi kalau kita masih juga slack, kita pandai hilang-hilang, tidak pandai datang kerja pun tidak guna juga. Chip smoke. Ya betul. Dan itulah selebih dia memang basic dia mesti kena ada kebolehan. So it is not requested. It is a point, orang bilang finger pick daripada daripada ketua yang akan pick yang dia ni macam ada extra ability sikit. Yes, betul. Let's tarik dia. So bermaksud bukan semua orang boleh jadi special branch. Ya. Kan? Betul. Dia tengok background juga kah? Macam background kau dari mana, kau pernah join sesebuah keluarga agensi kau, ni kah? Ya betul, macam keluarga kau dari kartel. Ada dia tengok begitu juga kan? Background. Kalau yang background family itu di pusat latihan kita sudah ditapis. Awal-awal lagi juga. Dan tapisan kedua untuk kalau calon-calon yang untuk dipanggil untuk ke SB, kita akan buat satu tapisan yang lebih detail lagi. Maksud dia pihak Cawangan akan interview, akan temu juga. Ini ada tapisan lah masa special branch. Dia panggil tapisan keselamatan untuk memastikan tiada elemen-elemen luar lah yang boleh mengganggu kita punya sistem PDRM. Maksudnya kalau kita main belasah saja ambil, tiba-tiba dia anak kiram punya keturunan. For example, we don't know. Dia yang hacker yang terkenal rupanya, dia punya saudara-saudara, we don't know. Kaitan dengan Al-Qaeda or something, we don't know. Betul juga kan? Begitu pula cerita dia. Alright, that is great. Sebut pasal special branch lah. Dia macam saya teringat macam US juga saya teringat pengaruh TV lah ni kan. Macam yang Secret Service lah ni. Dia jadi bodyguard menteri kita ni, adakah dia di kalangan special branch dalam special branch dia punya penugasan dia terlalu banyak tu. Dan salah satu bodyguard adalah salah satu skop kerja yang ada dalam special branch. I see. Selain itu kita ada lagi lah yang minta maaf saya tidak boleh dapat dedahkan. Selain mengumpul intelijen, kita mengumpul maklumat resikan. Salah satu dia bodyguarding kita ada buat. I see. Dan kalau di Malaysia kita selalu membuat bodyguarding kepada VVIP. Tidak juga semestinya di Malaysia, daripada luar negara pun kita akan escort bergantung dengan kapasiti dia.
Contoh macam yang overseas punya, contoh macam Presiden lah. yes, US. betul, presiden. Tapi kalau macam yang ketua-ketua kampung, itu tidak payahlah. Ada punchline, Tuan Daniel ada punchline juga lah. Ketua kampung kurang kom, tidak payah lah. Itu orang panggil ahli-ahli silat. Mana-mana. Ahli-ahli jok paci-paci. Bodoh. Oh yalah, betul lah. Oh okay. Okay. So saya rasa kadang-kadang macam VVIP coming to Malaysia ataupun yang local punya VVIP pun, I think the best way to find bodyguard is from the special branch bagi saya lah. Sebab diorang sudah tetapis dari sedia background and everything. Tiba-tiba kau ambil lah secret service yang tidak apa-apa, for example kan. Rupanya dia memang membunuh kau, for example. Kan, it's gonna be problem juga. Berbalik kepada bodyguard ni kan, I want to share you about my brother si Johan. Dia kan staff sergeant di US dan dia US Air Force. So dia boleh entitled to be a bodyguard di sana after kau punya third generation. So Johan, I see. So Johan is first generation. So Colton anak dia second generation. Belum anak kepada Colton anak tu kepada boleh Colton jadi baru boleh. If you selected lah, you secret service lah. Baru itu pun kalau with the background and everything juga. I see. Then you can be, you cannot be macam immigrants ataupun yang tidak cukup permastautinan di sana. Itulah. Mungkin tidak cukup patriotik lagi lah. Mungkin we Kali don't lah know. kan. Alright, so interesting. Talking about sifat ni tuan, sifat yang paling penting to be in a special branch. Sebelum tu ada sikit tambahan. Boleh. Okay. Kalau kita masih lagi bercakap pasal bodyguard. Kalau di Malaysia, yang selayaknya mendapat bodyguard adalah Sultan, yang di Pertuan Agong. Perdana, Prime Minister. Kelayakan tu lah. Yes, timbalan. Tapi kalau yang itu yang bodyguard yang tetap lah, yang diambil alih, yang menjalankan tugas bodyguard daripada UTK, Unit Tindakan Khas. Tapi special branch juga lah tu. Bukan. Bukan. Itu lain lagi. Itu cawangan yang lain tu tadi yang disebut tadi. Ya, betul. Cuma kalau berkeperluan VVIP ni pergi ke satu tempat, special branch akan ada, akan turut sama untuk bodyguard lah. Sebab dia contoh kalau dia pergi di satu tempat, contoh dia pergi di terbukalah pasar lah, dia pergi di Labuan lah. Dia pergi di Labuan, SB Labuan akan escort. Sebab diorang saya yang tahu siapa yang orang gila, siapa yang individu yang high risk punya. Diorang yang kenal. Sebab yang permanent punya bodyguard, contoh macam PM punya bodyguard permanent, diorang ni daripada kita pun tahu, diorang ni daripada ada yang Semenanjung, ada siapa, dia tidak kenal siapa-siapa di sana. Betul. Jadi yang mesti special branch because diorang local, diorang study to community, study to demography, dan orang bilang sifat-sifat local di situ. Betul kan. Dan dia tahu di mana jalan. Dia ada plan contingency. Kalau contingency plan dia betul. Lepas tu diorang yang duluan jalan, tengok tempat kiri kanan, atas bawah, kira set gitu the road and everything lah. Betul. Wow, syoknya. Syoknya. That's why kalau public cakap kalau mau pergi selfie ke, contoh lah mau pergi jumpa PM, mau pergi selfie, dia kena tempuh 2 ke 3 lapis security. 2 ke 3 lapis baru dia boleh sampai. Itu pun kalau dia boleh limpas. Takut silap-silap belum boleh sampai lapisan pertama sudah kena tahan. Sudah kena tendang. Bukan apa, sebab itu salah satu kita punya tugas, tanggungjawab. Kita tidak mau macam berlaku apa-apa lah. Macam contoh macam di Jepun ni. Recently. Mantan Shinzo Abe. Shinzo Abe. Wow. Ya betul. Terus menjadi contoh. Talking about that kan, saya mau sentuh sekali. Mungkin tuan ada pandangan juga apa yang berlaku di sana, because Shinzo Abe 2 kali jadi Prime Minister kan. Lepas tu dia on opposition. Lepas tu bila dia buat dia punya talk di luar apa semua, memang dia ada orang yang respect internationally, memang banyak respect dia juga. And Jepun is very low crime rate, yang sangat rendah sebenarnya kalau to be exact. So especially kalau di province ataupun di prefecture dia di sana. I mean generally dia memang security safe lah kan. Tapi it was so very open, and
what apa kalau special branch? I believe memang ada special branch juga. Mungkin ada special branch di situ yang sedang berlaku ataupun ada dorang punya bodyguard apa. Tuan punya pandangan macam mana itu benda boleh berlaku? Ya, dia setiap negara walaupun dia mantan ataupun bekas presiden, dia masih lagi layak mendapat bodyguard. Perlindungan lah. Masih dapat. I Cuma see. dalam kes begitu, kalau pandangan pribadi saya macam Sepatutnya tidak berlaku. Dan sebab mungkin dia sudah terbiasa tempat sana aman. Ya, itulah. Jadi Saya dia cakap leka, tadi, ya, leka dan lalai. Took it for granted lah kan. Ya, betul. Itulah saya cakap because low dia punya crime rate sangat rendah menyebabkan orang macam tengoklah dia open space je, dia berdiri atas platform sikit je terus dia bercakap-cakap. Ya. You see how vulnerable dia di situ. Gila lah, macam yang tengok tiada apa-apa lah Kalau ada sini ni. sniper, Macam gitu pula saya teringat. kan, kalau ada sniper sudah fyung. Itulah. Okay, so ya betul juga lah saya rasa. Dia pakai 3D lagi punya printed tu. Apa? Backshot. Yang first tu dia miss, second tu terus kena lah. Itu pun satu risk juga kan. Tapi tu dia punya secret service kan pakai bag, kau dah nampak tu? Iya. Dia pakai dia punya briefcase mau cover. I don't know what Itu apa benda tu Yang Apa dia itu? briefcase dia kasih cover macam gitu tu memang kalis peluru ke itu? Itu saya tidak pasti kalau itu. Tapi yang tengok buat pistol itu memang dia made in. Dia punya sendiri. Handmade, punya buat handmade, handmade punya lah. yeah. Homemade bukan Homemade 3D printed man. Ui, Dia pakai buckshot. Dah tahu umur berapa punya peluru dia pakai. Tapi mungkin dia pun ada skill mungkin sebab dia pun bekas ex-marine kan itu. Ex-marine kan something. Ex-military lah. Tapi saya rasa probably atas kekangan ekonomi yang melanda Jepun, inflasi everywhere now all over the world. Economically memang kita tengah having ekonomi punya crash lah. Saya rasa because of that juga dan Shinzo punya fahaman berbeza mungkin sebab Jepun belum buka border. So banyak ekspor import yang bermasalah. Mungkin di dalam bidang itu dia rasa betul dia sudah crash mungkin dia sudah kesusahan hidup. Apakah dia jadi ekstremis kan? Tahu lah kan. Probably pula. Yeah. Jadi kita tengok saya teringat pasal integriti pula. So setujukah Tuan tentang integriti ini? Dia sangat penting dalam apa saja pekerjaan kita lah, termasuk juga SB lah. Do it kopi. Teruskan kan. Ini sensitif ni isu. We would like to know. Okey, kalau kita sebut tentang integriti ni, pahaman dia mengenai kejujuran, ketelusan kita dan kesetiaan semua sekali dari disiplin. Sepatutnya terutama macam government servant kita kena ada satu integriti lah. Kita kena kekalkan dan kita junjung itu integriti sebab benda tu kalau kita tidak pertahankan, kita ambil sambil lewat. Sebab itulah yang bagi saya kita punya nilai kita dalam servis kita suka-suka hati. Contoh macam kita boleh buat sambil lewat. Perlekeh lah. Ya, kita memperlekeh. Okey, tidak apa, saya tidak apa. Bukan saya kena, semua pun kena. Ataupun kalau ada yang setengah orang tu dia cakap bukan boleh buang kejap, paling kuat pun dia kan kasih pindah. Ini selfish pula ni. Ya, itu kebiasaan dia lah. Kebiasaan bila saya tengok kadang-kadang bila saya sembang-sembang kosong itu yang dapatan yang saya kau tengok special branch kau tengok. Di pengamatan Tuan lah, adakah kami ini berisiko? Tidak, adakah kami ini gila? Saya memang ada gila sikit lah. Memang kalau kau gila podcaster je dah. Tapi sebenarnya kalau kita kerjakan, bagi saya lah, kita kerja kena enjoy tau. Kalau kita kerja enjoy, kerja yang susah pun jangan, paling penting kalau bagi saya kita jangan stres. Kalau kita stres, buatlah kerja yang senang pun akan jadi susah, apalagi kalau yang susah. Kau tengok itu nasihat. Kau tengok motivasi. Betul juga. Kau buat benda yang kau tidak suka, yang kau suka pun kalau kau tidak kau akan jadi bosan, kau akan jadi stres. Betul. Ya. Betul. Kalau benda yang tidak urgent, kalau contoh macam kena bagi satu tugasan, kalau tidak urgent, kalau kita rasa masa tu mood kita tidak okey, sebab kita bukan boleh agak kita punya mood, kita bukan boleh jangka. Betul. Kalau mood kita tidak okey, kita kasih tinggal. Besok kita repeat balik.
Bila besok ataupun contoh dia besok bila kita sudah bangun, kita sudah makan, kita sudah mandi, kita macam dapat satu semangat baru tau. Bila kita jumpa benda tu, okay, kita akan first starting buat. Wah. Begitu. Ini kira macam mengekalkan integriti diri juga kan. Betul. Talking about integrity itself, I mean macam kau punya soalan kan, memang integrity bagi saya very important to have a very fine tune country. The government itself ataupun dari mana sudut pun juga community ataupun jabatan ke ataupun kementerian ke whatever it is. Saya rasa integrity sangat penting. Kalau tidak, di situlah kita akan jadi, sorry to say, Philippines, what happened to Philippines, what happened to third world country yang macam Africa or some certain region yang bermasalah dari segi corruption lah, talking about corruption kan. Quite recently Pakistan punya ni kena suruh, Pakistan ke yang dia orang pergi serbu dia punya rumah and dia lari, dia fled, lepas tu Sri Lanka in Sri Lanka dia sampai semua orang di seberibu-ribu orang masuk rumah. Oh gila. Because dia tidak mau lepas dia punya jawatan because of that lah. Oh I see. Yang viral juga tu kan Tuan. Betul. Yang saya ketawa ni kenapa? Macam few days ago ni pasal integrity juga lah. Mungkin saya tidak ingat mana satu African country dia punya minister dia. Bila ditanya di parlimen tu, I've seen this. Dia tidur. Dia pura-pura pengsan. Macam mana dengan kewangan negara lah? Pengsan. Dia begini, dia ampai tangan dia di meja. Pengsan siul. Tapi kena nampak tu kamera fokus dia bukan mata lagi sekejap kan. Kenapatan dia. Dia buat macam pengsan kan. Aduh, tu teruk. So bagi saya dia he's trying to avoid lah. Benda macam tu yang kita mau elak apabila tidak integrity. Bagi saya whenever kita especially lah government servant, dah kira apa jabatan pun, macam kita lah. I'm not gonna say that. Kita kan secret service. Kita perlu kekalkan integrity ni. Bagi saya kecintaan terhadap negara ni penting, patriotism ni sangat penting dan di sinilah tunjang untuk membentuk satu negara yang sangat orang bilang mapan kepada aku pakai ayat mapan. Sabah maju jaya. Bukan Sabah, Malaysia juga. Malaysia juga lah. Negeri dulu kenapa? It's very important to have orang bilang integrity tu disanjung tinggi lah. Yes. Macam mana kalau nanti kita minta duit kopi ni ya? Salah kan? Bus 50 ulang. Sorry. Kita akan carry on to the next questions. Ini very sensitive tapi dia berlaku. To our knowledge dia memang berlaku di mana-mana pun. Tidak saja bilang di polis ataupun di askar kah atau di guru-guru kah ataupun di mana-mana pun. Kalangan kontraktor pun paling banyak berlaku. Mungkin kita tidak tahu. Tidak tahu. Alright. Ada juga yang kita dengar tentang masalah rasuah ni Tuan. Corruption lah, salah guna kuasa di kalangan polis. Apa pendapat Tuan tentang tu Tuan? Ini very sensitive tapi I hope it's open to everybody lah. Kalau kita tutup-tutup pun memang people bercakap kan. Yeah, people say it's open secret lah, but we want to hear your opinion lah tentang ni. In general. Kena cancel kita. Bila kita cakap pasal rasuah, rasuah dia bukan saya dalam bentuk duit, dia dalam bentuk benda pun dipanggil rasuah juga. I see. Dan semua benda-benda macam ini, jangankan kita yang normal ni, orang gila pun boleh menilai duit, boleh menilai apa yang orang bagi. Itu yang bikin orang gila. Macam satu pepatah yang ada orang selalu cakap, duit tidak boleh bawa mati, tapi kalau tidak duit macam mau mati. Betul. Ini betul. Wow, betul juga. Tidak boleh bawa mati pula kan. Ini saya mau potong, saya mau kasih story. Alright. Okay. I see. Cuma macam agensi-agensi penguatkuasa yang beruniform bila terpalit dengan isu-isu rasuah, public akan mulalah mencemur, memaki netizen. Betul. Sebab kami ni yang badan beruniform, dan benda ni kita tidak boleh elak. Dan saya tidak nafikan dalam polis ada juga yang segelintir terlibat dengan isu sebeginilah, isu macam ini. Tapi itu bukanlah mencerminkan
keseluruhan anggota tersebut lah. Mungkin badan ini lebih kepada mencemarkan nama baik. Sebab kita maklum bila kita dalam satu komuniti ramai, bila dalam keadaan yang ramai, kita akan macam-macam kepala, macam-macam sikap, macam-macam sifat. Memang terlalu susah untuk kita punya ketua untuk handle, kawal untuk kawal. Betul. Faham. Dan benda ini pun kebiasaannya dilakukan tanpa pengetahuan orang lain, cuma dia saja yang tahu. Jadi memang kalau bagi saya no comment lah, sebab ini benda terpulang kepada individu masing-masing dan masih juga bersangkut dengan integriti. Kalau dia masih berpegang dengan integriti, disiplin, insya-Allah. Betul. I agree. At the same time, kadang-kadang apa yang berlaku di mata orang ni kan, dia orang very judgy person. A lot of, especially the netizen nowadays. Dia orang sangat judgy, dia orang belum tahu lagi whatever. Ini terus cakap begini. Tapi of course kita tahu dia berlaku, but kadang-kadang we need to know, kadang-kadang dia berlaku for a reason sometimes. Macam ada juga orang cerita sama saya, dia bilang saya tidak mau kahwin dua, dia bilang, tapi saya terpaksa. No, ini betul-betul. Saya terpaksa. Kenapa? Dia bilang, dia jaga anak saya, dia bilang, di rumah. Tapi saya pun segan, dia bilang, lah saya dah tahu lah bini saya bagi lesen pula, dia bilang. So saya terpaksa kahwin dua. Terpaksa. Palis saya. Nauzubillah min zalik, kita nak mau gitu dia bagus gitu. Aduh. So, lepas tu ada lagi datang tukang rumput perempuan lagi. Saya terpaksa mengelak dosa. Saya nampak haluan di situ. Dia cakap gitulah kan. Saya setelah merisik dari segi angle yang berbeza. Apa scouting? Scouting of places lah kan. Aduh. Kira gitulah kan, macam individu lah kan. Dia macam yang Tuan cakap tadi, tidak mencerminkan keseluruhan badan itu. Badan itulah. So memang masalah individu lah palingan. Dan saya rasa, before you ask the last question, before we take a short break, dan saya rasa apabila berlaku begitu dan kedapatan lah orang bilang kan, of course siapa lah kasi biarkan. Mesti adalah tindakan yang dibuat untuk selain daripada orang bilang membendung ni masalah. At the same time juga orang bilang give new knowledge juga. Kadang-kadang orang tersilap. Kita ni manusia kita manusia, kita buat kesilapan. Okay. So I think jabatan macam anggota polis ni pun bukanlah orang bilang terus ya tengok kepada kesalahan lah, tapi bukanlah terus buang kau begitu kan, you know. Cuma kadang public ni kan dia akan mention, kalau contohlah polis yang rasuah, dia tidak sebut si Anu dia bilang, dia sebut polis. Dia macam kasih blanket semua pula. Dia stereotype. Gitu. Betul. Tapi sian pula. Tapi kebiasaan dia manusia ni seboleh-bolehnya akan mengelak. Sebab kalau tiada tawaran, tiada pembelian. Betul. Jadi mungkin first bila dia dipancing begitu, ambil 50 dia. Janganlah kau simpan. Kau ambil lagi 100. Kau jangan lawan saya, dia bilang. Last kali sampai dia bilang, kau ambil 1,000. Jangan cakap kuat, dia bilang. Kau tengok Tuan Daniel lah. Jangan main-main lah. Dia punya punchline dah satu yang masuk. Gila punchline dia ni. Oi. Ada skill. Well, we're gonna take a short break. We will be right back right after this. Of course, penaja kami adalah Kinamas Auto Beaufort. Kinamas Auto Beaufort. Cari mereka di Facebook, di Instagram. Boleh hubungi mereka melalui talian 016-803-2368 016-803-2368. Dapatkan kereta anda, refurbish kereta anda, dapatkan truk, jentera berat dan juga ringan. Ada traktor juga actually di Kinamas Auto Beaufort. We're gonna take a short break. We'll be right back right after this. Don't kemana-mana. Hello, Kopi Kemilo. Saya Kat Faris, Pria Pujangga, Kat Rafiq. Shout out to Kinabalu Podcast nombor 1.